Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. InsyaAllah malam ini untuk melengkapkan aktiviti lah, kita akan melihat satu surah, dan dalam saya petang tadi pilih lah apa rujukan untuk dijadikan sandaran perbincangan pada malam ini. Kerana kebetulannya surah yang dipertanggungjawabkan adalah surah yang agak kontroversi lah 2-3 hari ni, surah Al-Kafirun. Dia nak tengok angle mana ni? Maka saya balik dah tafsir fi Zilalil Quran, tengok balik tafsir Al-Azhar Profesor Dr. Hamka, tengok tafsir yang saya guna tempoh hari pada sesi pertama kita tempoh hari. Jadi menariklah, rupanya Quran ni sebagaimana yang kita maklum, setiap kali kita ulang baca, tengok terjemahan, tengok tafsirnya, pasti akan ada sentiasa ilmu-ilmu baru yang kita akan dapat, InsyaAllah. Dalam banyak-banyak yang saya rujuk tersebut, beberapa tafsir alam Melayu lah khusus. Jadi antara yang menarik perhatian dan sesuai dengan kadar yang sederhana panjang pada malam ini adalah tafsir An-Nur oleh Profesor Dr. Hasbi Siddiqi rahimahullahu ta'ala, antara tokoh besar gerakan dakwah sunnah dari Indonesia, berasal daripada Aceh. Namun dia pun tidak diterima sangatlah, dia punya gerakan ataupun dia punya fikrah, walaupun anak cucu cicit dia mendukung dakwah dia, tapi masyarakat Aceh yang tradisional tetap tidak menerimalah dakwah dia. Namun dia sangat prolifik, tafsir Quran dia ada, hadis banyak, dalam bab fiqh, dalam bab semua ada. Kebetulan dia begitu sekali prolifik dalam nulis. Dan dia telah tulis tafsir yang saya rujuk ni, tafsir An-Nur, dengan lengkap 30 juzuk, dengan kadar perbincangan sederhana panjang, dan tidaklah terlalu pendek dan tidaklah terlalu panjang macam Profesor Dr. Hamka. Jadi menariklah, sesuai untuk kita jadikan rujukan pada malam ini. Tak apa buang masa, saya baca sajalah apa yang dia bincangkan. Dia kata surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun bermakna orang-orang kafir. Diturunkan di Mekah sesudah surah Al-Ma'un dan terdiri daripada 6 ayat. Baik. Sejarah turun. Dia datangkan sabab nuzul, tapi dia tulis dalam bahasa Melayu, dia tak sebut asbabun nuzul, dia tulis sejarah turun. Menariklah, sejarah turun. Jadi kita pun rasa dekatlah dengan kita, ya. Dia kata diriwayatkan bahawa Al-Walid bin Ibn Mughirah, Al-Ash bin Wa'il As-Sahmi, Al-Aswad bin Abdul Muttalib, Umayyah ibn Khalaf, ini semua bapa-bapa, apa nama? Bapa, kita kata penjahat ataupun kafir lah, di Mekah ketika itu, serta segolongan pemuka Quraisy lainnya pada suatu hari datang kepada Nabi SAW untuk menganjurkan adanya sikap timbal balik. Ini menarik. Maksudnya situasi ayat ini turun adalah ketika dakwah Islam ataupun Rasulullah tengah dalam keadaan yang aktif, sedang berdakwah secara jahar, secara terbuka, dan orang kafir Mekah, Quraisy, kufar Quraisy ketika itu mula rasa terancam. Bila ada sedikit ancaman, maka dia tawarkan jalan tengah, ataupun dia tawarkan option lah, ataupun kita kata apa, alternatif. Muhammad boleh tak macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Nanti akan dipertimbang, ditunjukkan apa dia punya tawaran. Tapi latar belakangnya adalah Rasulullah dah menzahirkan dakwah, dan kelihatan dakwah Rasulullah ketika itu sedang berkembang dengan pesat, dan kafir Quraisy, pembesar-pembesar dah mula rasa terancam lah, tak berapa senang melihat perkembangan tersebut. Itu latar dia. Maka disebabkan adanya, kita kata, tawaran tersebut ataupun gerakan yang semakin mendapat tempat itu, maka ditawarkan beberapa option. Jadi dalam konteks perang ke apa semua, kalau orang offer pada kita sesuatu, bermaksud kita sedang berada dalam track yang betul lah.
Maksudnya kita bila orang rasa orang panggil nak, boleh tak macam ni? Maksudnya kalau dalam bisnes pun samalah. Kan, dalam tawar menawar itu, kalau kita berada dalam posisi orang panggil kita untuk berunding, bermaksud kita sedang dalam, kita ada sesuatu lah. Kita ada sesuatu yang dia rasa terancam ke, dia rasa perlukan ke, dan seumpamanya. Maka katanya lagi, mereka mengatakan, yakni apa dia? Muhammad mengikut agama mereka selama 1 tahun, dan pada tahun berikutnya mereka mengikuti agama Muhammad untuk selama setahun pula. Jadi offer yang pertama, tawaran yang pertama, Muhammad boleh tak begini, untuk tahun ni berapa hari bulan sampai berapa hari bulan, kamu ikut agama kami dulu. Kamu ikut dulu kami. Jadi sebagai timbal balasnya, offer ni, tawaran ini, pada tahun depan kami semua akan ikut agama kamu pula. Boleh ke tidak? Jadi offer pertama, tawaran pertama, ya. Mereka mengatakan, kalau agamamu adalah baik, hai Muhammad, maka berarti kami memperoleh sebahagian kebaikan. Tapi bijak juga. Dia kata, Muhammad, kalau kamu betul benar agama kamu ni, jadi masa kami terpaksa ikut tu, mesti kami akan boleh kebaikan yang banyak. Fikir balik, betul juga Nah, menarik offer ni. Sabar setahun saja untuk dapat setahun yang menarik juga tu. Maka kata-kata, kalau agama kami yang baik, maka berarti kamu memperoleh sebahagian kebaikan dari agama kami pula. Kalau agama kami baik, mungkin ada kebaikan yang kamu dapat juga. Maka kata Nabi SAW, mendengar keterangan itu, Nabi SAW menjawab, aku berlindung kepada Allah dari mempersekutukan dia dengan sesuatu makhluk. Maka putusnya adalah, benda yang kamu bincang offer ni isu akidah, usul akidah. Maka tidak ada kompromi dalam bab itu. No. Nahi. Tak boleh. La, tak boleh. Tidak ada satu runding cara apapun dalam perkara yang bersabit dengan aqidatut tauhid. Baik, katanya lagi. Benar, untuk menandaskan, untuk menjelaskan penolakan terhadap ajaran para kafir, Allah menurunkan surah ini. Nabi pun setelah menerima surah ini segera pergi ke Masjidil Haram, yang kebetulan saat itu para tokoh Quraisy sedang berkumpul di tempat itu. Dengan suara lantang, Nabi di depan mereka membacakan surah Al-Kafirun kerana penolakannya yang sangat tegas dan keras. Sejak saat itu para kafir semakin sering mengganggu Nabi dan umatnya, bahkan gangguan yang dilontarkan bertambah berat. Itu latar dia. Maka kita tahu surah Al-Kafirun turun saat dakwah Rasulullah sedang berkembang dengan pesat, dan tekanan kepada pemerintah ataupun pembesar Quraisy makin besar. Mereka tengok ancaman ini semakin mengancam mereka, maka mereka pun ajak berunding. Tapi rundingan itu telah ditolak sebab yang dipertaruhkan bukan bisnes. Kalau bisnes, saya ingat Rasulullah mungkin ada pertimbangan lagi lah. Kalau itu tentang hal-hal lain, tapi isunya adalah, boleh tak setahun kamu ikut agama kami, dan kami janjilah next year kami akan ikut agama kamu pula. There no such thing like that in Islam, ataupun dalam ketauhidan kepada Allah Ta'ala. Maka tidak ada. Maka itu mengaji pelajaran pada kita dalam bab aqidatut tauhid, usul akidah. Dalam bab kita katakan tauhid kepada Allah pun tidak ada kompromi. Dan itulah yang diulah oleh Syekh Qutb rahimahullah, bahawa akidah tauhid dengan syirik tidak mungkin akan bersama untuk satu masa. Profesor Dr. Hamka juga mengulas hal yang sama di akhir ayat dia. Dia kata tak mungkin akan boleh bersama antara tauhid dengan syirik. Maka bila belajar tauhid, kena belajar syirik itu apa. Automatically kena belajar. Yang jadi masalah kita orang Melayu sebahagian, dia belajar akidah, sifat 20 kita kata. Itu modus ataupun modul mereka. Kemudian tercicir membahaskan tentang bab-bab kesyirikan kepada Allah Ta'ala secara khusus juga. Maka tidak balance di situ. Mentauhidkan Allah, dalam masa yang sama ada juga unsur-unsur kesyirikan kepada Allah dalam amalan kehidupan. Yang ini kita katakan dalam disiplin ilmu kajian sosio budaya, dia panggil sinkretisme ataupun sinkretism. Taufik bainal adyan.
percampuran, berlakunya satu timbal balas. Tapi bila tauhid, tidak adalah dalam bab budaya, bab nak main makan pulut campur pulut Siam campur pulut Malaysia, tak ada masalah. Beras Siam beras Malaysia, tak ada masalah bab tu. Bab makan, bab pakaian, tak ada masalah. Bila mari bab tauhid kepada Allah, minta maaf, ini benda tak boleh buat apa. Nak berunding syarikat, nak apa dia, nak import export, nak berniaga apa semua itu begini, boleh, tak ada masalah. Rasulullah dah tunjuk banyak bahawa tak ada masalah bermuamalah dengan para kafir, tak ada masalah. Ataupun non muslim, kalau kita kata nak lembut sikit, tak ada masalah. Tapi bila masuk bab akidah, kamu jangan kacau kami pun tidak akan kacau kamu lah dalam masalah kamu nak sembah apa-apa begitu begini. Baik, katanya lagi di sini, dalam surah yang telah lalu, yakni surah Al-Ma'un, Allah memerintahkan Rasulnya supaya hanya menyembah Dia dengan ikhlas dan mensyukuri nikmat-nikmatnya. Hal yang sama juga diulang dalam surah ini. Maka disebutkan secara ringkasnya, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, ataupun yang sentiasa mencurahkan rahmatnya. Qul ya ayyuhal kafirun, qul, katakanlah hai Muhammad. Surah ni turun pada Nabi Muhammad kan. Maka Allah Ta'ala kata kepada Nabi Muhammad, hai Muhammad, katakanlah wahai orang-orang kafir. Dalam konteks ketika itu, la a'budu ma ta'budun, aku tidak akan mungkin sembah apa yang kamu sembah. Katakanlah hai Muhammad, sini dia kata sebab kamu menyembah berhala-berhala dan dewa-dewa yang tidak memberi syafaat kepada kamu. Kamu menyembah dewa-dewa yang kamu sangka berdiam di suatu bangunan. Sedangkan aku menyembah Tuhan yang tidak bersekutu, yang tidak mempunyai bandingan, tidak mempunyai anak dan isteri, tidak hinggap pada suatu tubuh, tidak berdiam pada sesuatu tempat, yang kita tidak dapat berhubungan langsung, dan tidak memerlukan adanya orang-orang menjadi perantara. Oh, mantap, jelas di situ. Sedangkan kamu, hai orang kafir, kafir Quraisy, kamu kata malaikat tu, malaikat dan juga roh-roh orang mati sebagai perantara kepada Allah. Yahudi mengatakan Uzair ibn Allah, anak kepada Allah. Nasara mengatakan Al-Masih ibn Allah. Walaupun mereka tidak secara langsung mengatakan Allah tu Rabb, Tuhan, the God Almighty, tetapi dalam masa yang sama mereka juga melakukan syirik pada Allah Ta'ala. Maka terbatallah ketuhanan ataupun nak sebut tauhid rububiyah lah. Rububiyah mereka itu terbatas dengan sendirinya, kerana uluhiyah mereka tidak mutlak kepada Allah Azza wa Jalla. Baik, lagi sikit lagi. Wala antum abiduna ma'abud, dan kamu bukan penyembah apa yang aku sembah. Jelas. Tapi kita faham situasi ini Rasulullah dah di puncak, maksudnya dakwah Rasulullah di Mekah ketika itu sudah sampai puncak, iaitu bila jelas orang kafir lah yang tak mungkin lagi akan, kelompok yang tak mungkin lagi, maka mengisytiharkan dia punya permusuhan secara jelas di situ. Maka dengan tegas Allah Ta'ala turunkan ayat ni. Rasulullah juga memisahkan, kamu, ujar Muhammad, tidak akan menyembah Tuhanku yang aku seru bahawa kamu menyembahnya, sebab sifat-sifat Tuhanku sangat berbeza jauh dengan sifat-sifat dewamu. Sesudah dijelaskan perbezaan Tuhan masing-masing yang disembah, maka ditegaskan pula perbezaan cara dan tujuan ibadah dengan firman-Nya, wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud. Dan aku tidak beribadah dengan ibadahmu, dan kamu tidak beribadah dengan ibadahku. Jelas. Jadi ada dua benda yang tak mungkin kita boleh kompromi. Yang pertama, tauhid kepada Allah. Yang kedua, ritual ibadah. Di sini Profesor Dr. Hamka nukil pandangan Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Dia kata bahawasanya yang tak boleh kita kompromi adalah praktikal ibadah, tak boleh sama. Maka ada hukum tasyabbuh di situ. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Tasyabbuh di sini bukan masalah kereta, rumah, tak ada masalah. Kita pakai kereta sama dengan orang Kristian pakai, itu tak ada masalah, tuan-tuan. Tapi dalam isu-isu berkaitan ibadah ritual, praktikal, amaliyah, tak boleh sama. Maka jadilah man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Pakai jubah mari semayang di surau kita ni, pakai jubah father Kristian.
Dah, tak boleh lah, jelas. Tapi kalau lain sikit tak apalah, tak tunjuk sama sangat tu. Ni mari sebiji dengan dia punya list apa semua tu, pakai rantai cross. Tak boleh lah. Mari nak sembahyang tarawih. Tak boleh. Kita kata balik tukar jubah lain. Teruk sangat ni. Tu. Antaranya. Baik, akhir sekali dia kata, lakum dinukum waliyadin. Untuk kamu agamamu dan untukku agamaku. Jelas di situ. Kamu akan memperoleh pembalasan terhadap amalan-amalanmu dan aku pun memperoleh pembalasan terhadap amalan-amalanku. Kesimpulan daripada surah Al-Kafirun, kata Profesor Dr. Hasbi As-Siddiqi, dan para pengkaji menisbahkan dia ni keturunan Abu Bakar As-Siddiq. Sebab tu dia pakai As-Siddiqi sebagai laqab dia. Wallahu alam setara mana benar ke tidak, tapi pernah cuba dibuktikan sanad ataupun dipanggil silsilahnya bersambung kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dia besarlah juga ya. Baik, katanya apa dia? Yang pertama, kesimpulannya adalah Islam mengakui terhadap realiti keberadaan agama dan keyakinan lain. Islam satu agama yang realistik. Dia tahu tak mungkin satu masa semua orang jadi Islam belaka. Tak mungkin. Sampai kiamat tak akan berlaku perkara tersebut. Akan ada orang yang tidak Islam ataupun kufur ataupun kafir dan seumpamanya ini. Kemudian yang kedua, Islam mengizinkan umatnya berinteraksi dengan umat non-Muslim ataupun kafir dalam bidang muamalah. Tidak ada masalah. Bisnes, bersukan, berjiran, apa lagi, sekolah sekali, tak ada masalah. Nak kerja sekali, nak kerja dengan orang bukan Islam, orang bukan Islam nak kerja dengan kita, tak ada masalah. Tetapi dalam urusan akidah dan ibadah, nanti yang ketiga disebut, Islam melarang toleransi dalam bidang akidah dan ibadah. Di sinilah kita duk cari formula. Tak ada formula lain. Kena tegaskan kepada sahabat-sahabat kita yang non-Muslim, benda lain aku boleh join kamu belaka, tak ada masalah. Tapi dalam masalah kepercayaan kepada Tuhan yang satu dan dalam masalah praktikal ibadah seharian aku tidak boleh untuk bertoleransi dengan perkara tersebut. Dan kamu pun tak payah ambil tahu apa-apa. Selagi kamu tak faham, kamu tak nak bersama kami, tak apa, tak ada masalah. Yang akhirnya dia kata Islam secara tegas menolak segala bentuk kemusyrikan, ritual ibadah atau hukum yang terdapat dalam agama lain. Maka kadang-kadang kita sedikit, saya pernah ulas dulu sikit, dalam bila kita melakukan interfaith dialog, perbandingan agama ataupun dialog antara agama. Kadang-kadang kita setengah daripada asatizah kita pun kadang-kadang ringan mulut untuk sebut semua agama sama nak kebaikan. Nampak macam okey tapi sebenarnya tak okey. Tak boleh sepatutnya tu. Tapi bila kita audience kita non-Muslim, kadang-kadang kita nak please mereka, kita sebutlah agama ni semua sama je, semua nak kebaikan belaka. Nampak macam okey tapi sebenarnya tidak. Kita boleh sebut secara ni. Dan Samaha Mufti Perlis pernah berada di pentas yang non-Muslim, ramai panggil dia masa tu, dan jawapan dia pada saya yang tepat lah. Dia sebut dalam beragama, dalam ada isu dalam masalah kemanusiaan kita boleh bersama, menjadi warga negara, nak keadilan ni, nak cari makan apa semua ni. Tapi bila masuk bab agama, tak boleh saya kata agama awak semua betul sebab saya beragama Islam. Kalau saya kata agama awak semua betul, maka baik saya masuk agama awak lah, sebagaimana awak kata agama saya betul. Kalau gitu baik awak masuk Islam semua. Jadi kita tetap pada prinsip agama kita paling betul dan agama orang lain tak betul. Itu satu benda yang mesti diterima. Cuma untuk saya nak kata agama kamu ni begitu begini dengan perkataannya, itu tidak diajar oleh Islam. Untuk nak kutuk apa semua begitu begini, tidak. Tetapi kalau tempatnya adalah berlaku debat ataupun perbincangan ataupun diskurs, maka terpaksalah kita mengeluarkan hujah-hujah yang menegakkan agama kita dan melemahkan agama orang lain. Jadi tengok pentas. Jadi pentas sekarang tetap saya kena kata agama saya Islam paling benar. Itu keyakinan kami dan kami tak boleh nak kata agama orang lain betul. Walaupun ada nilai-nilai dia yang bagus, baguslah. Tapi untuk nak kata inilah agama yang benar, tak boleh sama sekali. So, jelas. Itu pun yang patut kita sebut. Jangan kita apologetik. Tak apa, semua sama.
agama apa pun nanti ke syurga belaka. Tak boleh tu. Tak ada guna Quran turun pada kita ni. Tu bahaya sikit. Dan pada saya bila kita terbuka begitu, orang bukan Islam pun, orang yang kafir atau bukan Islam pun lebih memahami dan lebih tahu batas mereka. Tidak perlu kita cakap agama kami lah. Kami yakin agama kami benar dan agama lain tak benar. Tapi bukanlah bermaksud ia menghalalkan kami untuk membunuh kamu, mencederakan kamu, menghalau kamu. Itu pun agama kami larang. Kerana hak-hak tersebut terjamin dalam agama kami, bahkan dalam perlembagaan negara kita pun. Jadi apa masalahnya? Jadi kita pun kena belajarlah guna skrip yang betul. Jangan duk ulang skrip, tak apa, agama semua sama, semua nak kebaikan. Tu lama-lama makan diri kita. Wallahu ta'ala alam. Semoga dapat manfaat. Untuk perbincangan lanjut, boleh tengok pandangan yang lebih banyak lah mutakhir tentang al-kafirun. Wallahu alam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.